cek klaster ni sebab lama tak cek klaster. Kak dia tahu ada tak? Itulah. Dia cek pin. Kalau kau cek luar eh. Ha, cek klaster lah ni. Dia nak buat gini, buat es kering. Pastikan tak ada lubang dalam dia. Ha, tak ada lubang. Okay. Kita main masuk hulu. Hulu termasuk kita tekan. Kena bakar ni, kena bakar selalu tangan untuk bersih lah kita, okay, istilah ni pecek biar padak lah, padak padu. Lepas tu buka ni, celu sini sikit. Ni yang Kelantan panggil sambal daging, orang Pinang panggil serunding. Kita Kelantan panggil sambal daging. Kalau Pinang sambal serunding daging. Lepas tu tambah apa? Hulu. Alat atas ni ke gini pula. Gitu sikit dulu. Ini tempat besar ni. Kalau macam ni kecil ni. Sajalah buat video tempat besar. Lepas tu ni padak dah belakang ni. Tak boleh lipat macam ni. Lepas tu pegang macam ni. Lepas ni jauh sikit. Ya ni tarik. Tarik dah. Nampak ni tarik. Ni tarik lah ni. Tu tarik ni. Tarik kita pun pegang gitu. Tolak kau ni. Lepas tu ni tangan ni belok kau ni. Lepas tu pun masuk kau ni. Laju ke? Laju ke? Tarik lah. Jadi ni tempat jatuh ni. Lepas tu ikat lah. Ikat ni gana-gana tak apa. Jadi dia lekat lah. Okay. Ikat ni malah bimbu kok lah. Ni lah jadi tempat jatuh. 2 hours later. Tekeh. Siapa pada? Atau kita buat lepel-lepel sikit lah. Sebab kita nak buat topak lah. Kena buat donat. Kita buat lepel. Okay, lepas tu kita balik ke ni. Buat topak tin lah. Haa, tarik ni. Tarik. Haa, tarik gitu. Biar padak. Pusing kat ni. Nampak tak? Okay, tarik tak? Tarik biar padak, pusing kat ni. Haa, pusing kat tu. Pusing kat nyusah lagi. Haa, ni. Tangan ni, yang ada gitu tak? Belok kan? Apa aja payah, tapi mudah lah. Lepas tu tarik. Tarik ni boleh pulahan. Siapa dia? Tutup sini, tutup sini. Dia tutup ni malah air masuk lah. Okey, lepas tu kita ikat lah. Ikat. Okay, jadi tempat tino ni, tempat tino ni. 1 eternity later. Okay, nak tempat, cara balik tempat Kelantan. Mana kita buat kong? Kong dia apa ni? Bukan kong polis tu ke? Kong polis tu bahaya. Mana ori? Okay, buat gini. Pasti kita tak ada lubang dalam dia. Kalau ada lubang aja, aja. Okay, kong. Lepas tu kita masuk tupak. Ni bukan tupak rakak ni. Tupak dopa lah. Tahu lah kan tupak rakak. Kita tak ada. Anak ramai. Ada lagi kita. Tupak hong lah. Dia kan anak kau kan. Tak ada. Pagi hijau malam lewat tupak. Lepas tu kita buka ni. Buka sambal daging. Okay, pakai sudu doktor dah. Ni sudu doktor.
Sudu biasa tak boleh ke? Tak boleh. Banyak. Lepas tu kita buh ni, 3 gen ni nak buh kali atas. Kita tekel lah, tekel dia, dia padu, padak. Dia tak ada lebih lah, dia air tu. Tak ada lebih. Kalau lebih tu ubik. Okey, setelah pagi tu, kita pun tolok kan. Kita pergi lagi ni, haa pergi lagi tu. Tarik, kita nak tarik ni. Haa, kita tarik dah. Wah! 1, 2, 3 pulah ni. Sorry. Okey, gitu. Pulah ni, okey. Cetung. Kalau Kelantan panggil cetung. Orang Pinang panggil kamu tau kan? Centun. Lepas tu pula. Lepas tu kita pergi kita, kita pula. Kita pula. Lepas tu kita buka pula sikit. Kenapa ada? Kita pula tak? Kita buka sini. Okey. Apa kita eh? Apa macam nak jari dah? Lepas tu. Nak collect kan? Masuk gini lah. Segini. Gini tak? Gini ke? Kita buka. Masuk gini. Lepas tu tarik lah. Ni tarik. Tarik jadilah ketupat pantai tiga. Sekejap dah ikat. Kita ubik. Okay, ni tempat atas timur ni. Comel sikit, tapi tak apa. Ni tempat tenor. Tenor gini. The best rate. Belakang dia betul gitu. Ni tempat jatuh. Tempat jatuh dia comel sikit. Jatuh comel sikit. Ha ni, ha ni. Okay. Dia ada tiga jalur. Kau ni, lepas tu nyeng. Lagi ni pun Kau ni. Ni jatuh. Lepas tu tempat patah timur gini. Tempat Kelate. Tempat Kelate ni daun dia kat atas belakang. Daun dia kat atas. Ni tempat Kelate. Ini tempat ini, orang utara.